Satu lagi mengenai pada di Jogja di Nesta berlaku bau ni. Ya. Menyebabkan ada mati satu orang dan juga sakit teruk dan juga parah dan juga ada laginya sakit sikit. Ya. Makalah dia bagi pihak wilayah jalan dia ada bagi duit panggilnya pertolongan kan. Duit pertolongan duit duit. Ha. Katanya duit Jogja duit pertolongan ikutlah kata dalam bagi pada keluarga hak keluarga sakit, mati sakit. Dan juga termasuk pada rakyat kampung kaki tangan kerajaan dan juga han ini. Ah, ialah ada dua bahagian ni. Ya, hak kemarin ni gimana ni? Hak ni. Kemarin ni bawa penonton di bahagian Puan Celuai, Pong Suk Wan. Nayuklah kacat hak jalan dia. Dan juga sebagai isteri gam dua belah jalan. Ah, rumah dan juga pada kali ni yang serta dengan Encik Chow Walid Rid Sitirid. Ialah Sitirid. Sitirid. Sebagai saya sebaca nama tak nu minta maaf ni. Nak apa ataupun di Obanesta. Patu juga ada dengan pegawai pusat hak ya jalan lagi ke hospital Banesta. Untuk beri pertolongan serta juga ragam ziarah kepada rakyat yang terjejas. Tiga orang ni akak seorang tu wis 10,000 kok. Kes tak dapat sakit sikit ni duduk dalam tahap ataupun peringkat 1 dengan 2 daripada Nang Sau Na Oi Tek Him Thong patut ada Anna Win Sun Thon Kit. Patut seorang lagi nya Romli Li Chek Sin. Lain pada juga pihak Lau Kacat wilayah jalan beri duit kepada orang yang terjejas lagi tiga orang. Seorang itu 3,000 kot. Mana katanya yang ini tak ada berat lah. Tahap yang kedua. Tahap dan juga hak ketiga ni betul. Ketiga ni meninggal dunia. Iaitu Alirham ni terpanggil Alirham. Alirham Rakiyah Saranak sebagai guru tarikah. Duduk di rumah 154 tap 1 di tempat 2. Di mungkin baca. Daerah Benesta wilayah jalan. Dia berkapung ke apa itu tak ingat lah. Kapung Lale. Dia guru tadi kan. Kapung Lale. Masjid Kapung Lale. Masjid Kapung Lale. Maka di sini tu di bahagian pihak Georgia wilayah jalan. Dia ada bagi duit potolongnya 500,000 baht. Kepada keluarga mengikut keputusan Kabinet Menteri 31 bulan Pesapakum tanpa lapel lepas hari ini. Maka di Kabinet Menteri apa dia buat keputusan supaya boleh bantu bagi pertolongan kepada keluarga. Termasuknya di bagi yang berkenaan serta tulis kawasan bagi pertolongan kepada keluarga sebagai masa. Bagi hak kacat sendiri, lau kacat di sendiri dapat bagi pertolongan kepada anak mati. Satu orang semulanya 15,000 baht. Di bagi serumah, di bagi mahatai. Pula bagi pada anak pada hak mati 3,000 baht. Inilah bagi ucap tahziah lah bagi keluarga. Apa dia guru. Guru tarika. Allahyarham. Allahyarham Rakiyah Saranak. Kak tarika. Kak tarika. Cikgu-cikgu tarika.